Okey, tips hari ni hanya untuk ketika emergency ya, bukan untuk hari waktu biasa guna power bank. Ada waktu blackout, waktu banjir ataupun waktu sesat dalam hutan. Okey, waktu emergency, power bank tak ada, elektrik tak ada, kita tak boleh tarik kuasa matahari macam kartun, tapi kita ada tips yang boleh. Kesemua 4 barang ni boleh dapat kat kedai RM2. Murah saja. Okay, go. Lepas.